Ali, habis sekolah. Wait, Ali, habis kau. Habis sekolah. Aku boleh cakap tu je, habis kau. Habis. Habis kau, Lip. Alip, habis kau, Lip. Dadalah tu, Lip. Dadalah, habis, Lip. Lip, habis kau, Lip. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Aku tak boleh tolong apa lah, Lip. Eh, maaf lah. Kalau kawan-kawan kan. Maaf, Lip. Aku tak boleh lah. Maaf. Bina aku tak bagi kau. Aku kawan dengan kau. Eh, baik, brother. Aku kawan kau, brother. Maaf, Lip. Bini aku tak bagi aku kawan kau, Lip. Kau, weh, susah, Lip. Aku nanti gaduh dengan bini aku. Contoh ayat. Mak dah tahu dah ayat macam tu. Ah, yang kepis pula bini dia tu kan garang kan. Habislah kau kepis. Habislah lepas ni bini kau mengamuk. Habislah. Awak jangan ambil bincang eh pasal benda macam ni. Ah, jangan main tau. Ah, elok jangan sampai nanti saya tak bagi saya kunci pintu tidur luar awak. Ha, benda macam ni pun nak menyebut, nak bincang ke apalah. Tak payah ambil bincang. Benda ni dah nampak dah kot. Ah, bini mesti mengamuk ni punya. Confirm. So korang tak perlulah netizen-netizen uruskan pasal kepis. Sebab bini dia akan, aku percaya bini dia akan, bini dia akan ni, bini dia lah yang akan ni apa tu, settlekan. Korang tak perlu nak cakap apa. Eh, ha, bini dia akan settle. Aku percaya lah. Asal jadi setan lah. Apa pula? Aduh. Kau tak boleh cakap apa. Aku percaya bini dia tu memang, bini dia akan settle. Percaya cakap aku. Aku tak tahulah kan. Ah, bini dia tu akan tapis. Ya. Yeah. Bini dia tu aku uruskan dia. Ah, eh. Rohani sepulat macam mana? I tak boleh cakap apa. Cuma I cakap mengaku je lah. Kalau betul, mengaku je. Tunjuk. Sebab orang dah tunjuk dah benda-benda yang, yang benda daripada mesej, benda WhatsApp, apa, voice note, apa semua. Mengaku je. Macam I lah mengaku. I pondan kan. Ha, mengaku je. Kata kunsa lah, apalah inilah. Ah, sedih. Ha, pondan, apa cerita? Dah puas hati. Ah, mengaku je lah. Pondan. Ah, ah, tu lubang tu ada tiga tu potong. Dah potong dah. Ha, buat kat Thailand. Potong lah. Kat Malaysia tak ada tempat potong. Buatlah kat Thailand. Thailand banyak tempat potong kan. Buatlah kat Thailand. Made in Thailand ka. Sawadi ka. Ah, Phuket. Phuket Thailand ka. Oi. Soi ma.